Bro, mana dia? Enam semua dekat body aku. Kat storage ada dua orang. Empat tadi ace. Nuk dengan ace. Allah, aku... Ash dead. Tinggal kau seorang eh? Ada nuk. Ya, sekali. Dua orang. Oh, injek dua orang. Dua orang injek dekat tingkap. Tapi seorang ke? Pandang kau. Line up dulu, geng. One more. Yeah, boleh beli. Tadi seorang tadi dah cover rotate ke nak belakang kau. No cams. Still. Ada audio? Nice. Ada audio dekat tempat tadi kau bunuh orang dua orang tu? Ya, yeah. Still ada audio. Ha, dekat area tu. Still ada. Dia droning. Nak try droning. But you fucked up at map, man. No worries. Dia dah masuk belah kiri tu. Belah kiri kau. So tadi dia buka situ. Drone dia boleh nampak lah. Nice. Let's go. Pergi depan drone tu. Ace eh? Dia dapat ace. Yes. Okay gang, kita boleh tengok Insta. Dia tu asap ke Lisa? Masa tu asap Insta boleh.